Alamak. Lagi 3 kali. Lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Muhammad. Lagi. Lagi. Kama barokta ala Ibrahim. Yo. Enemy spotted. Assalamualaikum, bang. Assalamualaikum. Bang. Bang. Kita orang nampak kereta ni tadi. Hujan yang banyak rahmat ni, bang. Berdua-duaan tadi. Tiba. Oh, saya baru je lah masuk, bang. Abang buat apa? Tinted gelap semua ni. Abang buat apa tadi? Abang berro ke? Tak ada, bang. Ini semua cobaan. Jangan cuba. Bang, tengok belakang baju saya, bang. PIA. Alam. Pegawai Islam Antarabangsa. Mana perempuan tu? Mana perempuan tu? Mana? Abang tak mana? Check kereta tu, check kereta tu. Bonek. Buka sekarang. Check kereta tu, check kereta tu. Ada 1K. Jangan tipu. Kalau tipu sekarang. Ya, 1K mana? Jangan tipu. Abang ni dah buat dosa. Lepas tu abang. Wait a minute. Who are you? Abang ni dah buat dosa. Lepas tu abang menipu lagi dosa, bang. Mana saya tipu, bang. 1K. Imam. Oh, mam. Ya, saya. Tadi saya nampak ada kelibat wanita je dalam kedai. Mana dalam kedai ni eh? Haa. Cari. Selongkar. Ini semua fitnah ni. Selongkar kedai. Abang tahu tak, abang-abang sekalian, fitnah ni dosanya lagi besar daripada membunuh, bang. Aku tak boleh. Tiba. Astagfirullahaladzim. Ada kan? Ada ke? Okey, kantoi. Nampak ada. Ada. Sejak bila pula ada perempuan ni? Cik, sini. Pandai kau. Sini kau. Kau duduk sendiri diam. Ini semua scam, bang. Cik buat apa dengan dia? Sila ke depan, cik. Sila duduk berdua. Duduk. Wanita gadis ni tadi dalam kereta. Kau jangan menipu. What? Sana tu. Mana saya datang di kasino, bang. Betul. Hey, check. Kau check. Ada tisu ke? Check, jap. Wait. Oh. Wait. Oh, shit. Oh, nah. Check, jap. Wait, tisu macam biasa. Mam. Ya, kenapa? Macam mana mam tahu tisu tu penting? Mam, ya betul, mam. Sejuk bang. Masuk kedai. Sejuk. Macam mana, bang? Bukan. Saya banyak kali cakap orang. Kita. Mana tu ada orang? Ni. Tak ada kita orang kat dalam. Dia dalam kita tu. Mati tu. Hello, Encik. Assalamualaikum, Cik. Ya. Cik buat apa kat sini? Minta turun dari kenderaan. Tukar baju je. Minta turun dari kenderaan, Cik. Walau dia ada apa yang Cik buat apa berdua kat sini, Cik? Subhanallah. Ya Allah, astagfirullah. Saya tak tahu, Cik. Awak duduk sebelah dia. Awak duduk sebelah dia. Hei. Duduk kat kita. Duduk kat kita. Di sana kau duduk sebelah dia. Akbar. Anak muda. Ustaz. Kenapa macam ni anak muda? Ya Allah. Kenapa? Awak buat sedih apa? Sedih akulah. Awak? Okey. Ada dulu Ustaz. Cuman, saya. Okey. Bilal. Assalamualaikum anak muda. Waalaikumsalam. Kita manusia memang kena membuat satu kesilapan. Sebab kita adalah manusia yang lemah. Tetapi kita ada jalan untuk menjadi perbaiki diri kita. Jadikan kesilapan kita tu sesuatu pengajaran dan jangan ulangi. Faham? Faham. Alhamdulillah. Hari ini awak dah selamat. Maafkan saya. Dah selawat ke atas Nabi belum? Belum. Saya nak awak selawat cepat. Tiga kali. Sallallahu alaihi wasallam. Betul. Panjang sangat. Boleh tiga kali. Boleh. Pendekkan. Minta pendekkan sikit salawat. Tiga hari. Pendek macam mana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu tayar akhir kan? Boleh. Tayar akhir pun selawat juga. Tiga kali. Ya Allah. Muhammad. Lagi 3 kali. Lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Muhammad. Lagi.
lagi. Kama barok ta'ala Ibrahim. Yo, okay, ikut saya, maafkan saya, ikut saya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillah. Dah bayar saman ke? Saman tetap saman. Bayar. Insya-Allah. Anggap sedekah. Okay, amalan yang tak akan hapus adalah sedekah.